Okay. Assalamualaikum. Okay, hari ni aku nak cakap pasal breastfeeding. Sebenarnya breastfeeding ni most kerja adalah bahagian lelaki. Banyak antara kita panik tau. Macam susu tak ada kan. Okay, so lelaki punya job is assurance lah. Bagi dia ketenangan. Kebanyakan orang lepas tengok susu sikit lah tak ada ni, terus masuk formula. Okay, memang those are some yang macam tak ada rezeki nak macam ni. Tapi kebanyakan orang sebenarnya boleh, tapi dia tak tahu kan. Cuba lu, kita support lu semua kan. Consult orang ke doktor ke, consult pediatrician kan. Yang kedua, lelaki yang banyak kena membaca sebenarnya. Sebab kau imagine lah, perempuan ni kan, dia bila menyusukan budak dah, dia kena tunduk, dia kena merengkuk, dia kena macam ni, ada position lah, teruk lah, memang penat lah, macam sakit belakang kan. Jadi nak kena membaca pula lah pasal anak, pasal why don't kita leave that burden, kita yang baca, bahagian lelaki yang baca kan. Baca, oh nak susu banyak macam mana pun kan. Kau tahu tak, nak banyakkan susu ada satu teknik mengurut. Ha, kalau kau baca leaflet daripada hospital, urut kat tulang belakang tau. Sepanjang tulang belakang kan, dia ada urut circular motion kat sepanjang spine tu. Urut tulang belakang, jadi dia akan memperbanyakkan susu. Apa lagi kan yang kita boleh buat kan sebagai lelaki untuk memperbanyakkan susu? Kau akan tahu yang kau kena bagi nutrition yang bagus lah. Macam apa yang aku buat is, the night before, aku akan rendam almond tau. 2-3 biji, supaya next morning tu senang nak peel tau. Bila kau dah rendam lama, dia akan jadi lembut. Lepas tu dia senang nak kupas tau. Almond tu punya yang coklat kan, kulit kan. Kau nak kacang ya. Okay, kalau kurma aku keras, aku rendam the night before. Kalau kurma aku tak keras, aku akan buang biji esok ya. Okay, lepas tu aku campur madu, campur susu. So aku blend, alhamdulillah ha, campuran tu kan. Alhamdulillah, so far berhasil lah. Benda lain juga korang kena buat apa? Prepare barang-barang kan. Contohnya, korang tahu wife korang bekerja kan. Jadi nak kena pump dekat tempat kerja apa semua kan. Janganlah bebankan isteri korang nak baca macam mana nak pakai alat ni apa semua. Macam mana teknik penjagaan kan. Jangan. So korang baca. Okay, part apa yang kena cuci, kena steril. Okay, tu. Part mana yang jangan cuci langsung. Ramai tak tahu kan. Ada orang pergi cuci tiup yang pump tu kan. Once korang cuci tu payah lah. Korang kena bagi kering betul-betul. Kalau tak, nanti air dalam tiup tu sangkut. Lepas tu bila dia start je pump, air tu akan jadi macam wap lah kan. Macam partikel-partikel kan. Dia kena chip habis rosak. Calculation dia, apa yang kena susu, korang kena steril. Apa yang tak kena, tak payah cuci langsung. Sebab apa? Nak jaga mesin lah. Benda tu pun lakinya kerja lah. Isteri fokus untuk susukan anak korang. Breastfeeding ni aku nak tekankan lah. It's a team effort lah. Kita lelaki kan, kita ni dah mindset lah. Dah macam tugas lelaki adalah provide financial kepada family. Provide financial. Jadi kita ni mindset, okay tak ada susu tak apa, I provide financial, I beli susu. Sebenarnya tak lah. Kita lebih daripada tu kan, job kita kan. Breastfeeding ni aku rasa lah, 80% kerja lelaki lah. Banyak lelaki kena buat. Jangan biar. Sebab kesian tau. Diorang ni bila once diorang start susukan, kau bayangkan lah, the life suck out of you kan. So diorang akan penat, diorang akan lapar, diorang akan macam-macam lah. So bahagian tu biar diorang ambil. Tapi bahagian lain-lain, technical, bahagian information, kita ambil.